30,000 tiket dikeluarkan TFC mahu peminat pecah rekod kehadiran. RM30,000 tiket diumumkan Terengganu Football Club Terengganu FC bagi perlawanan pertama Liga Super 2020 Terengganu menentang Perak FA pada 29 Februari ini. Tiket perlawanan akan mula dijual di dua lokasi iaitu Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin pada jam 10 pagi sehingga waktu perlawanan, manakala Stadium Sultan Ismail Nasruddin Shah sehingga 5 petang. Timbalan Presiden Persatuan Bola Sepak Negeri Terengganu PBSNT Hishamuddin Abdul Karim menjangkakan akan menerima sambutan yang memberangsangkan daripada peminat bola sepak negeri ini. Mungkin sekitar 20 ke atas mungkin berlaku. Tapi saya sebenarnya nak seru kepada peminat sebab musim lepas, perlawanan pertama antara Pahang dengan Terengganu adalah yang tertinggi. Sekitar 28,000. Jadi kalau orang Terengganu nak pecah rekod, inilah kali pertama yang boleh dibuktikan. Kalau boleh 30,000, memang pecah rekod lah berbanding dengan season lepas. Dan ini membuktikan bahawa orang Terengganu memang betul-betul minat bola. Jadi kalau dapat 30,000, kita memang telah bersedia dengan kapasiti tersebut. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas sembang santai perkembangan bola sepak Terengganu FC di Urustia Penerangan Darul Iman. Hishamuddin turut yakin dengan kemampuan pasukan kendalian Nafuzi Zain untuk mencatat keputusan terbaik menentang juara Piala Malaysia 2018 itu. Saya confident dengan coach, tapi bola kita tak boleh menentukan dengan keyakinan semata-mata. Dan Nafuzi telah membuktikan bahawa dia telah mencorakkan tim yang cukup baik untuk menjadi pencabar kepada Perak. Perak juga bukan pasukan sebarangan. Kita pernah menentang Perak dalam final Piala Malaysia 2018 dan kita juga sudah ada kalanya kita menang, ada kalanya kita kalah, dan kita tidak memandang rendah kepada pasukan pelawat, dan insya-Allah kita akan memberi saingan yang terbaik dalam perlawanan pertama nanti.